Patut ni lah apa yang disappointing tadi. Cerita yang recommended by J. Patutnya itu jawapan aku. Silap lah. Silap lah. Hi guys, welcome to our second episode of Red and Direct Podcast. Kalau siapa yang tengok, kita ada brother-brother kacak kita. Ada Alan dengan ada J. Tapi hari ni, korang boleh perasan dekat nama-nama tepi ni, ada dua tetamu tambahan. Kita ada dua rupawan yang akan join kita hari ni, iaitu Nat dengan Zaidah. Hello, saya Zaidah. Saya writer di R&D Studio. Tahun ni dah masuk tahun keempat saya bekerja di R&D. Hi, I'm Nat. I'm a graphic designer in R&D Studio. Dah bekerja almost 3 years. Alright, so that's Nat dengan Zaidah. Ada sebab kita invite diorang berdua hari ni. Topik yang kita sembang ini adalah berkenaan dengan movies. Filem-filem. Okay, kalau korang nak tahu, J, Nat dengan Zaidah bagi saya lah, diorang ni macam bila sembang pasal movie, diorang akan sembang movie yang bukan klise tau. Diorang akan sembang cerita-cerita yang orang tak pernah dengar kan. Kita nak tanya Zaidah, apa kind of movie yang dia enjoy? Movie yang saya enjoy banyak sebenarnya, tapi yang saya memang minat ialah coming of age films. Kepada siapa yang tak tahu, coming of age films tu dia bawah kategori drama lah, tapi dia punya main character dia fokus selalunya kat budak-budak atau teenagers yang going through some changes in their life. Contohnya dekat US kan, macam cerita John Hughes, The Breakfast Club, Pretty in Pink semua. Tapi kalau dekat Malaysia, korang mesti tahu cerita Yasmin Ahmad kan, macam Sepet, Musin. Itu ialah filem-filem coming of age. Nampak tajuk filem yang kalau tanya dengan orang memang jarang dengar lah. Macam mana dengan Nat? Movie macam mana yang Nat enjoy? Nat pun macam Zaidah juga. I have so many like genres yang Nat suka. Tapi my top favorite is drama, because drama ni dia macam shows us humans macam at their best and their worst. So macam dia akan tunjuk based on true stories. For example, macam cerita An Education, Maudi, or macam 20th Century Woman. Interesting. Nampak kita dah ada pattern kat sini kan. Bagi tahu macam diorang suka cerita drama lah, pendek kata lah, walaupun berbeza. Adakah J juga pun akan join diorang ni kan, layan cerita drama ke macam mana J? Saya open, tak ada minat certain genre apa, drama ke, tak kisah sebenarnya. So basically any movie lah. Usually kalau yang touching lah. Okay, yang elemen emotion dia tu memang beri impact lah. Tak kisah macam mana pun, tapi bila right in the field tu, itu memang baik lah. Balan macam mana Balan? Saya rasa saya memang lari habis lah daripada J, Nat dengan Zaidah. Sebab saya, kalau saya minat filem, tak ada genre yang tertentu. Tapi saya biasanya akan tertarik pada sci-fi ataupun action dulu. Kalau saya tengok movie tu macam drama, saya akan less tertarik lah. Tapi kalau movie tu pasal space, pasal future punya theme, saya lebih mudah tertarik lah pada cerita-cerita macam tu. Ataupun kalau macam action yang macam ada action banyak tembak-tembak, itu bagi saya lah. Itu yang akan membuatkan saya tertarik untuk tengok satu-satu filem. Kita dah tahu tadi apa movie-movie yang macam mana diorang suka tengok. Ada tak cerita-cerita pengalaman pergi wayang, cerita tu beyond expectation ataupun kurang daripada expectation? Biasa jadi macam ni sebab masa dulu memang saya selalu tengok wayang. Cerita yang tak look forward pun saya akan tengok agak kat wayang. Jadi masa time-time macam tu memang selalulah jadi kes-kes macam tengok nampak poster cantik, trailer pun macam best kan, tapi bila masuk tengok cerita apa ni kan, macam cerita murah je, macam action dalam 10 minit, tapi kat teaser trailer nampak macam best gila kan. Kalau bagi contoh sedih juga sebab cerita yang cerita tu yang memang saya look forward lah, dia Star Wars yang latest lah, sebab penutup dia tu saya tak puas hati. Saya dah lah minat Star Wars kan, tapi Rise of Skywalker tu tak sangka lah, daripada 8 episod lepas tu dia prequel kan, episod 1, 2, 3, tapi ending dia episod 9 jadi kira tak dijangka lah macam ni. Maknanya tutup dia tu tak best lah untuk saya. So kalau kira latest
cerita yang macam Am tanya, cerita yang tengok trailer best, looking forward semua kan. Tapi bila tengok keluar wayang macam sedih kan. Kira tu lah sedihnya yang baru-baru ni, Star Wars yang baru lah, Rise of Skywalker ni bagi saya. Okay, kalau macam J macam mana J? Ada pengalaman macam tu J? Paling saya ingat Batman vs Superman lah. Itu je lah. Macam dah hype gila lah. Sanggup datang di Sarawak pergi KL kan, nak tengok. Yang main tu J fly daripada Sarawak ke KL semata-mata nak tengok Batman vs Superman lah. Kalau ni Zaida? Alan dengan J macam cakap movie yang diorang nak tengok tapi disappointed kan. Tapi saya terbalik. Saya pergi tengok satu cerita ni, ingatkan macam cerita dia biasa je, tapi bila keluar daripada wayang tu saya macam wow, cerita ni actually best. Dan cerita tu ialah Ready or Not. Kepada sesiapa yang tak tahu cerita tu pasal apa, dia pasal this girl, dia kahwin dengan seorang lelaki ni kaya tau. Family dia kaya sebab diorang jual board games. Tapi pada malam pertama diorang, lepas diorang kahwin, the family bagi tahu this girl yang dia kena main satu game. Tapi dia kena pilih tau game tu. So game yang dia pilih ialah hide and seek. Rupa-rupanya game hide and seek ni bukan game biasa-biasa. This family pergi ambil senapang semua, hunt this girl down untuk bunuh dia. Itu cerita dia. Plot twist kau. Cerita dia bila you tengok the trailer kan, dia macam ini macam cerita horror, cerita trailer biasa-biasa. Sebab bila saya tengok trailer dia, saya macam dia ada premise yang interesting, tapi itu je. Bila saya keluar daripada wayang tu, saya macam terkagum lah sebab cerita tu sebenarnya best, walaupun dia punya trailer macam tidak berapa membuatkan saya interested nak tengok. Sebab saya google pasal cerita ni, saya tengok directors dia pun macam tak famous. Filem yang this directors pernah buat sebelum ni pun macam tidak berapa famous juga. So macam saya tak ada high expectation lah. Tapi this movie sangat fun, dia thrilling, and saya suka lah. Cerita dia interesting, performance actors dia pun best, especially lead actress dia. So if korang tak pernah tengok Ready or Not, sila tengok sekarang sebab cerita dia best. Korang dah tengok Ready or Not belum? Belum. Of course lah tak tengok. Kena tengok. Cerita dia serius, macam you rasa macam dia macam biasa-biasa, tapi macam sebenarnya best tau. Banyak cakap. Ni J suka ke tak? Kalau J suka maknanya I tak boleh lah. J ke? Ya, suka yang kau boleh terima, Alan. Tak ada. Aku tak percaya. J suka tak ada. J suka tak ada. Dia bukan Swiss Army Man. Bukan ni kan. Bukan apa Swiss Army Man lah. Kalau saya kalau that time I tak percaya. J dah malas percaya dah. Patut soalan tadi tu ni lah. Jangan percaya cerita Okay. Patut ni lah. Apa sebab yang apa yang disappointing tadi. Cerita yang recommended by J. Patutnya itu jawapan aku. Silap lah. Silap lah tu jawapan aku. Kena re-record balik lah. Cerita yang saya tak puas hati yang J recommend, memang saya disappointed lah. Kalau macam Net macam mana? There are many, tapi macam yang latest one, I think It Chapter 2 lah. It wasn't a big disappointment, cuma It Chapter 2 macam less interesting than the one punya. Sebab apa yang chapter 2 ni, dia macam terlalu banyak komedi and tak cukup seram. Lepas tu dia punya narrative dia macam semua scattered lah, and the performance pun tak consistent sangat. And then the paling pelik about this film, dia kurang appearance of Pennywise. Cerita ni macam more to dicerita pasal backgrounds of the kid. Dia macam cerita balik, and then more to macam struggle of the kids. Dia seram-seram tapi dia not that seram. Macam I find it is too funny lah, and dia macam focus more to characters reuniting balik, lepas tu macam finding each other balik, more to macam pasal dia punya characters. Thank you guys, thank you for watching this episode. Kalau ada apa-apa cadangan atau komen yang kau nak sampaikan, boleh sampaikan kat bawah. Jangan lupa untuk like and subscribe. Kita jumpa lagi di episod akan datang. Bye guys. Bye.